Kale grass, rumpai dimusnahkan selepas 48 jam. Kale grass ialah teknologi racun herba yang paling berkesan hari ini. Anda hanya perlu bancuh 50 ml dengan 20 liter air untuk menyembuh. Dengan penyerapan dan lekatan yang sangat kuat, rumput menjadi kering selepas hanya 48 jam. Dicipta secara eksklusif oleh pakar penyelidikan di Jerman, kale grass boleh digunakan pada pelbagai jenis rumput dan menghalang rumput daripada kembali dalam tempoh 12 bulan. Dengan mekanisme anti-washout, anda tidak perlu risau tentang angin dan hujan yang menjejaskan penyemburan racun herba. Kale grass digunakan untuk semua peringkat tanaman dari kecil hingga besar. Anda hanya perlu menyembuh sekali sahaja untuk membunuh rumpai sepenuhnya tanpa merosakkan tumbuhan, manusia dan haiwan di sekeliling. Kale grass disyorkan oleh Kementerian Pertanian Malaysia dan popular digunakan di banyak negara di seluruh dunia. Program diskaun 50% hanya terpakai kepada 99 pelanggan pertama. Cepat klik pada butang beli sekarang untuk menerima tawaran.